lepas, wait, lepas mid ke ni? SF, harap-harap SF ni boleh kot. Sebab saya lepas mid ni mungkin, mungkin easy sebab tuan tak ada naga counter. So tengoklah macam mana. Oh, 17-0. Adakah ada kaki smurf? Sebab dia apa, 800 smash kan? WK. Boleh kot. Whatever they brought. Wow. Oh, ni kalau ada ni. Memang dah bagi dah. Immediately. They will burn. Bye bye. Okay, free money. That's one free damage. Betul-betul ciao. Okay. What's next? Tak ada echo. Okay, kita pun caw. Bismillah. Kena man. Okay. Jadi tahu eh. Itu dia. Loh. Saya nak blink saya. Oh, saya nak free duel. Tak payahlah lagu tu. Terbaik. Okay, jom. Lama pula dia biar. Lagilah orang boleh buat ni tau. Space timing. Let's go, someone. Let's go. Allah Akbar. Dan cakap tak dapat sudah. Baik. Macam teraga awal tadi. Tapi hancur eh tahu. Aduh eh. Freaky lagi. Memang tak ada echo lah. Nampak sikit. Boleh buat. Semana. Kita pun dah akan mati lah. Bila aku tak pergi lebih dah. Boleh lawan lah. Dua echo je pun. Wow. Radiant kan. Boleh tu ni. SF tu tengah on the way. Eh tak. SF kat limit. Okay. Bully lah Ahmad ni. Wow. Oh, dia boleh lari. Fantastic. Bismillah. Orang keretang. Bangku ni kacau lah. Oh no, I'm dead. It's definitely true. Did that do BKB you?
Oh, boleh aku panggul. Oh, okey. Okey. Aku jadi. Mati. Okey. Allah. Oh, dapat eh. Tapi ada 11,000 pula. Baik. Jauh, jauh, jauh. Oh, timing salah pula. Jauh, ini tak jauh. Okay, okay, okay. Mama off comeback guys. Don't give up, don't give up. Oh, betul laju sekali ya kita ni. Ah, kantoi. Baik. Oh, caw, caw, caw. Ui, ada orang gisir sana. Nanti macam boleh. Ui, adakah, adakah? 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 Ui, ni pocem. Serius lah. Eh, saya dah boleh menang tu. Eh, ni siap. Saya tengok diorang. One, just one more lah. Jadi begitu lah. Ah, SF, SF. SF ni memang ni run the game lah. Sampai dia sedap tu dia melaju. Well, well, tenang. Our mid lane is immortal. 4,000, motor 4,000 ni berapa K? Ni 5.78 je tu je kan. Ni mungkin 6K ni. Dia masuk next. Phoenix mid, Allah. Tengoklah macam mana. Begitu yakin sekali dia ni. Ini apa ini, MP ni. Aduh sikit ni, okay. Oh, ini dah masanya. Oh, go Power Rangers.
Mana sini? Okay, sebelum rusak tu ni, siap lagi. Okay, man. Okay, let's go, let's go. So, belum usaha tu jaga, terpelahan ke sikit ni. Okay. Keadaan das. Okay, adakah? Okay. Wih, dia hampir mati. Alright, tak sia-sia lah, kita tak balik. Hampir lah. Let's go guys, let's go. Let's go guys, let's go. Jam. Dia kena timing. Oh, tidak dia boleh jump tadi. What? Okay. Oh, nice one. Nice one. Tiga tu. Oh, nak potong sebelah dia pula ada pokok. Boleh. Eh, siapa aku? Lotus ke tak Lotus ke? Ni apa pula ada ni pula? Mandat pula. Okay. Tolong aku, tolong aku, tolong aku. Nice one, go, go. Boleh, boleh, boleh. Dia dah mabuk, dia mabuk lah. Cuh, ni dah mabuk dah. Oh, sempat. Next time, next time, next time. Ibu marah. Ibu marah, guys. Boleh. Ah. Oh, sempat, man. Blah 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 blah. Tak rasa nak lawan ni. Macam pun tak sure lah. Allah, ke atas lah pula. Nak duduk TP jap. Okay.
cepat, tak ada. Oh, boleh tak? Boleh tak? Boleh, boleh, boleh. Cun. Cun. Allah, sempat eh. Banyak aku pula risk juga. Okay, ah, GG aja. Go, go, Power Rangers. Yeah, yes. Jauh, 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 jauh. Oh, dapat. Headshot. Ah, nice lah. Aduh, aduh, aduh ni. Toksi-toksi lah pula. So, hey, this is very fun, you know. Yeah, GG.
This one. Look to the foe. Wes, macam anjing kita hari ni ya. Memburu semua orang.